keluarlah mengundi ramai-ramai. Dan jangan khawatir, masa depan di tangan kita semua, insyaAllah. Ya, calon pakai nombor satu, jadi nama dia di atas, maka undilah Syed Hussein di atas kertas undi yang akan diberi kepada setiap pengundi pada hari kita mau buang undi. Terima kasih. Rosni Betty Zuhra, selaku setiausaha wanita Barisan Nasional ingin Malaysia ingin menyeru kepada semua pengundi, ya, tak kira apa gender kita, keluar mengundi pada ramai-ramai bagi menentukan kemenangan kepada calon kita Syed Hussein, calon nombor satu yang kita pastikan kemenangannya. Dan kita, saya menyeru sekali lagi supaya kita keluar awal mengundi, bawa IC dan jangan bagi IC kepada sesiapa, supaya kita menentukan kemenangan. Dan mana yang boleh kita tolong dalam wheelchair ke, kita tolong. InsyaAllah kemenangan di pihak kita. Saya yakin dan percaya jentera kita dan pengundi semua turun beramai-ramai bagi menentukan sokongan kepada UMNO dan Barisan Nasional. Dan calon kita adalah nombor satu. Sokong calon kita, Syed Hussein, calon nombor satu.